Terima kasih Yang Berhormat Batu Raja, Yang Berhormat Kuala Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah. Terima kasih Datuk Pengurusi kerana memberi kesempatan kepada saya untuk mengambil bahagian dalam perbahasan peringkat jatuh kuasa Kementerian Pengajian Tinggi. Saya merujuk kepada butiran 040000 Pendidikan Teknikal dan vocational ataupun TBET saya ingin mengucapkan tahniah kepada Kementerian Pengajian Tinggi di atas kenaikan peruntukan dalam butiran ini bagi belanjawan kali ini. Ternyata kerajaan perikatan nasional sangat rasional dalam melahirkan generasi yang lebih berdaya saing untuk untuk bidang pekerjaan. Saya ingin menyentuh tentang program TVET untuk pelajar di institusi tahfiz dan juga pondok. Soalan saya ialah apakah kriteria pemilihan pelajar yang layak untuk mengikuti program tersebut? dari segi umur dan tempoh pengajian yang telah yang telah dilalui oleh mereka di pusat tahfiz ataupun pondok. Apakah pengiktirafan yang akan diperolehi selepas tamat nanti? Sama ada peringkat diploma ataupun persijilan ataupun lain-lain kelayakan. Selain itu apakah persediaan pihak KPT untuk membina platform jaringan ataupun platform penyaringan pelajar yang layak untuk memasuki jurusan TVET di mana-mana institusi pengajian tinggi yang diiktiraf? seperti prosedur pengisian borang UPU atas talian dan sebagainya. Pihak KPT juga perlu membina hubungan serta jaringan komunikasi dengan pihak Jabatan Ag Hal Ehwal Agama Islam Negeri-Negeri Negeri ataupun pihak pengurusan pondok-pondok yang terpilih kerana mereka adalah pihak yang mempunyai data penuntut sekolah tahfiz dan pondok yang lengkap. Datuk Pengurusi Butiran 020000 Operasi Pendidikan Tinggi Soalan saya ialah bilakah waktu yang kementerian jangkakan untuk memulakan sesi pengajian penuh ataupun sesi penuh pengajian. Adakah universiti awam ataupun swasta yang yang membenarkan pelajar untuk ke tempat pengajian semasa pandemik COVID-19 ini. Mengapa ia tidak diselaraskan bagi semua universiti? Adakah terdapat perbezaan SOP dari kementerian untuk pelajar yang untuk pelajar ke tempat pengajian? Bagaimana pula dengan yuran yang telah dibayar oleh pelajar? Adakah akan dikembalikan atau dibawa ke sesi hadapan? Pada pasca pandemik COVID-19, adakah pendidikan berkualiti dapat dicapai? Apakah KPI bagi pendidikan berkualiti? Apakah masalah terbesar yang dihadapi oleh pelajar dan pihak universiti untuk mencapai kualiti tersebut? Datuk Pengurusi, saya ingin menyentuh butiran 02-1900. Universiti Malaysia Kelantan ataupun UMK saya mencadangkan UMK memperkenalkan aliran agama kerana Kelantan terkenal dengan negeri Sami Mekah. Semenjak dahulu lagi Kelantan telah didatangi oleh ramai orang dari seluruh pelosok negara dan juga termasuk dari negara-negara Asia sebagai tempat pengajian. Kerana itulah wujudnya banyak pondok-pondok yang berkualiti dan menjadi tumpuan dan sekarang ini diteruskan dengan sekolah-sekolah agama di seluruh pelosok negeri. Saya juga mencadangkan sebuah kampus UMK dibina di Kuala Kerai yang memfokuskan bidang agama sebagai wadah pengajiannya. Sebidang tanah yang amat sesuai sudah dikenal pasti di Kuala Kerai. Dalam masa yang sama, saya yakin penubuhan UMK di kawasan Ulu Kelantan ini akan memberi suntikan pembangunan kepada kawasan Kuala Kerai dan juga Gua Musang. Saya juga ingin bertanya kepada pihak kementerian, apakah pendirian dan usaha pihak KPT untuk menubuhkan Universiti Al-Quran sebagai salah sebuah universiti awam jika usaha ini berjaya, maka satu lagi secara akan tercatat di zaman kerajaan Perikatan Nasional ini berjaya mengangkat martabat Al-Quran dalam negara ini. Datuk Pengurusi Butiran 050400 Beasiswa Pengajian Tinggi. Adakah kerajaan bakal memperkenalkan kembali program MyBrain yang telah hilang ketika kerajaan terdahulu? Saya yakin kerajaan Perikatan Nasional akan mengembalikan program yang amat baik ini. Mengambil kira pencapaian program berkenaan, Program yang memfokuskan penajaan kepada pelajar di peringkat pasca siswa amatlah diperlukan untuk menjadikan modal insan negara ini berkualiti tinggi. Butiran terakhir Datuk Pengurusi ialah 020700, Universiti Islam Antarabangsa. Permudahkanlah kemasukan pelajar Timur Tengah untuk menyambung pelajaran di Malaysia. Saya ingin menarik perhatian pihak Kementerian Pengajian Tinggi, KPT, berkaitan dengan kemasukan pelajar Timur Tengah yang mengikuti pengajian mereka di universiti dalam negara dalam negara kita. Malaysia dianggap sebagai sebuah negara yang mempunyai mutu pendidikan yang baik di dunia. Pelajar-pelajar daripada negara-negara Timur Tengah seperti Qatar, Arab Saudi dan sebagainya sangat berminat untuk datang dan menyambung pelajaran di negara kita. Saya mencadangkan kepada pihak kerajaan agar mempermudahkan urusan pelajar-pelajar daripada negara-negara tersebut untuk menyambung pelajaran di sini. Saya difahamkan mereka perlu mendapatkan pas pelajar terlebih dahulu sebelum pihak universiti mengambil mereka sebagai pelajar yang berdaftar. Ada yang telah menamat pengajian peringkat ijazah jika ingin meneruskan pengajian di peringkat sarjana ataupun tamat peringkat sarjana ingin menyambung pengajian di peringkat PhD. Mereka perlu keluar dari Malaysia terlebih dahulu dan kembali membuat permohonan pas pelajar. Jika lulus, barulah dapat menyambung belajar. Ini sudah pasti akan merugikan kita seandainya mereka terus balik dan tidak datang lagi kembali untuk menyambung belajar kerana dasar tersebut. Oleh itu, saya ingin mencadangkan permudahkanlah urusan mereka dan kurangkanlah kerana birokrasi. Secara tidak langsung, ia boleh menambah pendapatan kepada negara kita. Pengurusi, sekian terima kasih. Terima kasih.